Sebuah badan NGO Islam berpendapat isu pindaan Akta Mahkamah Syariah atau Akta 355 yang dibawa PAS tidak wajar diperdebatkan, lebih-lebih lagi dalam kalangan umat Islam. Pengerusi Yayasan Murni Akidah Datuk Aidit Ghazali memberitahu antara pos, fungsi debat adalah untuk mengajak orang ramai mendekati Islam, sedangkan Akta 355 ini adalah untuk menyeru umat Islam memperkasakan lagi hukuman Allah. Dalam Al-Quran adalah untuk mengajak orang pada Islam. Lalu kalau berdebat itu adalah dilakukan antara dua orang Islam, maka apa hal RUU 355 ni nak dikatakan tak baik? Sebab benda tu memang baik. Dan memang RUU 355 memang untuk mengajak manusia Muslim khususnya untuk berpegang pada jalan Allah melalui hendak memartabatkan kapasiti dan kuasa Mahkamah Syariah. Malah beliau turut mempersoalkan kerelevanan berdebat perkara ini yang sedia ada termaktub dalam perlembagaan. Perkara ini ialah perkara yang wujud dan termaktub dalam perlembagaan persekutuan. Jadi kalau dah dilindungi oleh kita punya perlembagaan persekutuan, apa hal nak debat? Aidit berkata demikian bagi mengulas selepas ada pihak yang mahu berdebat mengenai RUU 355. Isu debat ini timbul selepas Mufti Perlis Datuk Dr. Asri Zainul Abidin mengkritik akta tersebut dan menyifatkan sokongan ke atas langkah tersebut tidak wajib. Kemudian kritikan itu disambut Ketua Penerangan Dewan Ulama PAS Datuk Dr. Khairuddin Aman Razali yang menyatakan mahu menyekeh Kepala Mufti berkenaan jika berkata pindaan Akta 355 tidak wajib. Subungan itu pengarah Institut Kajian Politik Malaysia MAPAN di UUM Dr. Kamarul Zaman Yusof mencadangkan agar Muhammad Asri dan Khairuddin bersemuka dalam isu pindaan akta itu. Khairuddin bersetuju dengan jemputan debat yang ingin diusahakan MAPAN tanpa meletakkan sebarang syarat. Namun Muhammad Asri menjawab beliau hanya akan berdialog mengenai isu ini dengan Presiden PAS Datuk Seri Abdul Hadi Awang. Bagaimanapun isu debat itu reda seketika selepas Khairuddin mengunjungi mufti itu di kediamannya pagi semalam yang antaranya membincangkan mengenai pindaan akta berkenaan. Dalam pada itu, nasihat Aidit, apa yang lebih baik adalah mengadakan perbincangan mengenai perkara ini untuk mencari strategi daripada pelbagai aspek. Kalau nak juga, dia bukan debat tetapi dia ialah perbincangan. Apa strategi? Jadi dia bukan debat. Pada saya, kalau sesiapa pun lah termasuk Mufti Perlis ni, dia kata nak berdebat dengan Presiden PAS, istilah yang diguna tu pun dah tak betul. Sebab ini bukan isu yang wajar didebatkan. Melainkan kalau kita nak kata segi strategi. Maka kalau kita nak bincang strategi, itu bukan debat. Itu ialah perbincangan.